Pertubuhan Bangsa Bangsa Bersatu PBB tidak boleh terus mengambil sikap membisu berhubung krisis Rohingya ketika lebih 1.2 juta pelarian menjadi warga tanpa tanah air. Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad berkata kini terpulang kepada masyarakat antarabangsa untuk bertindak kerana jelas kerajaan Myanmar tidak mahu berusaha ke arah mencari jalan penyelesaian. Laporannya bersama wartawan Wan Sabariah Sheikh Ali di New York. For a start, the UN should play its role, taking into account that it was established in hopes of preventing future human-made miseries. Its silence is deafening. Tun Dr Mahathir berkata demikian ketika berucap pada acara sampingan peringkat tinggi mengenai krisis Rohingya, hala tuju masa depan. Beliau hadir pada sesi berkenaan sebaik tiba di New York untuk lawatan kerja 5 hari. Kata Perdana Menteri, sikap membisu badan dunia itu hanya akan tambah mengeruhkan lagi keadaan. Terdahulu, Perdana Menteri Bangladesh, Sheikh Hasina Wazir, menyatakan pendirian serupa iaitu mahu pihak bertanggungjawab terhadap kesengsaraan pelarian Rohingya dibawa ke muka pengadilan. Hadir sama wakil Kanada, Turki, Arab Saudi, United Kingdom, Indonesia, Australia serta wakil Pertubuhan Negara-Negara Islam OIC. Without Security Council action, others must do their part to resolve the crisis and bring the perpetrators to justice. Antara peranan Malaysia, kata Perdana Menteri, ialah menghulurkan bantuan kemanusiaan serta mengendalikan sebuah hospital lapangan di Cox Bazar. Selain itu, pada masa ini, Malaysia turut memberi perlindungan kepada lebih 100,000 pelarian Rohingya yang berdaftar dan tidak berdaftar. Tun Dr Mahathir juga mengingatkan mengenai situasi mendesak di kemah-kemah pelarian yang terdedah kepada pelbagai eksploitasi, antaranya menjadi mangsa pemerdagangan manusia atau dijadikan hamba seks. Penyelesaian kepada krisis Rohingya mungkin tidak berlaku dalam tempoh terdekat, tetapi pendekatan multilateralisme atau diplomasi pelbagai hala yang ditaja bersama oleh Malaysia akan menjadi pembuka jalan kepada masa depan yang lebih baik. Wan Sabariah Sheikh Ali melaporkan dari PBB New York. Dalam pada itu, Tun Dr Mahathir dijadual menyampaikan ucapan pada Forum Pemimpin Dunia di Universiti Columbia kira-kira sejam dari sekarang. Ucapan beliau dijangka menyentuh mengenai peraturan undang-undang menerusi diplomasi pelbagai hala dalam hubungan antarabangsa. Perdana Menteri berada di New York bagi menghadiri Perhimpunan Agung ke-74 Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Dalam rangka lawatannya, beliau turut menerima kunjungan hormat beberapa pemimpin negara lain. Petang semalam, Tun Dr Mahathir mengadakan mesyuarat dua hala dengan Perdana Menteri Belanda Mark Rutte. Kedua pemimpin berbincang mengenai kerjasama dalam bidang teknologi dan pertanian.